Okay, hari ni saya nak sharekan tips berkenaan dengan persoalan friendly loan agreement. Eh, boleh ke kalau ada orang lain yang kita kenal buat bisnes ataupun buat kat company, dia minta kita bagi dia pinjaman duit untuk friendly loan agreement and then nak buat satu perjanjian yang kata kita pinjam 10,000 Nanti dia akan pulangkan balik Lebih kurang 12,000 15,000 Kan Ataupun apa-apa amount lah Yang dia nak pulang balik lebih lah Daripada yang kita pinjamkan Dia nak pinjam mungkin sekejap je Kan 2-3 bulan ke 6 bulan Setahun Okay Dalam konteks undang-undang Friendly loan agreement ni Tak diiktiraf Eh Tak diiktiraf dengan Dengan konteks perniagaan lah Okay uh, Yang kita boleh minta kalau friendly loan agreement ni kalau nak buat pun perjanjian bertulis dia akan jadi sama banyak amount kalau kita bagi dia RM10,000 Dia kena pulangkan balik RM10,000 Tak ada interest-interest Nak bagi lebih ke Nak pulang lebih ke apa Tak ada, tak ada Tak boleh, tak boleh Okay Semua tu perlu berdaftar Perlu berlesen Perlu ada pematuhan Ada framework Rangka kerja undang-undang yang kena follow Kalau you betul-betul Nak jadi orang yang bagi duit Untuk dapat balik duit lebih Okay. Yang itu kita tak panggil pinjaman ya. Eh. Kita panggil investment, pelaburan. Jadi pelaburan ni dia bukan agreement semata-mata. Eh, dia ada instrument, dia ada cara kerja yang spesifik, ada flow dia. Okay. Kita ada due diligence, kita ada assessment, kita ada valuation, kita ada documentation. Okay. Jadi kalau nak buat investment, nak buat macam mana kalau hanya RM10,000? Saya rasa tak perlu. Okay. Kalau nak buat RM10,000, beli saham. Beli saham, kita semak orang yang offer saham tu betul ke tidak, legit ke tidak dan you boleh assess you punya rate sendiri. RM10,000 ni apa dividend potential yang boleh dapat and then pulang balik kalau nak jual saham tu dapat balik duit kalau value dia masih ada ataupun dapat dividend lah bergantung kepada keuntungan syarikat. Okay. Uh, jadi kalau nak buat lebih daripada RM100,000 nak buat sampai ke RM300,000, RM500,000, sejuta itu memang you kena follow framework jangan main pandai-pandai engage sendiri ada ejen janji macam-macam janji ada perjanjian kita memang ada experience dah Okay memang sakit eh bila you dah datang you dah bayar sejuta you dah bayar dua juta you dah bayar even seratus ribu bukan semua orang ada seratus ribu ni bukan simply janji-janji you know. manis orang akan cakap boleh pulang macam-macam boleh bagi profit macam-macam tak ada tak ada Bukan senang hati senang hati je orang tu kering untuk ambil duit kita 100 ribu eh dengan janji-janji manis. Tak ramai orang ada banyak tu eh. Jadi kalau anda ada ada banyak pilihan, ada banyak cara nak tengok apa yang orang ni offer betul ke tidak. Jangan saja-saja main bagi kemudian ada problem datang kat lawyer untuk nak minta kita tuntutkan balik. Uh, jadi itu itu cabaran orang-orang ya, yang nak menerima Uh, tawaran-tawaran investment-investment ni lah okay? Uh, satu jangan buat perjanjian loan kalau kalau you nak bagi orang pinjam sama ada you confirmkan benda tu sedekah eh, sebab tak dapat balik atau kalau dapat balik pun dapat sama banyak je sebab tu lah saya rasa kalau orang yang bisnes ni nak pinjam duit eh, uh, Jangan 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 buat lah. jangan buat eh kalau you punya business you proper you proper, you offer investment in term of share capital. Okey, tak payah pinjam duit and then janji lebih-lebih apa semua. Kalau dia legit, dia ada masalah, uh, ada struktur yang kita boleh buat. Eh kalau minta loan tak lepas, you sebagai kawan atau you sebagai kenalan ataupun ahli keluarga nak tolong business dia, tak apa, boleh. Eh uh, ada cara-cara tertentu yang you kena sacrifice lah. Uh, you kena korbankan sedikit uh, saham daripada syarikat you yang sedang berjalan ni. Tapi kalau nak buat pinjaman kemudian dia janji pula nak pulang balik lebih, benda tu tak ada. Ha, kalau nak saman, tak akan, kami tak rasa ada peluang yang kukuh lah untuk nak dapat lebih. Sebab tak boleh. Tak boleh ambil interest daripada loan yang you...